Hari tu aku dah tengok lah satu posting daripada saudara Mak Sabah yang mana ucapkan terima kasih kepada Kerajaan Madani dan Datuk Si Anwar Ibrahim kerana kembalikan hak Sabah. Dan dalam video tu adalah yang komen, ni walaun yang komen luar konteks sebab tak nak akui keberhasilan Kerajaan Madani. Yang mana kat sini dia kata masih nak percaya lagi, belum lagi dilaksanakan, hanya cakap saja terlupa dah ke piti isu PT-PTN, tol dan juga minyak. Lepas tu aku reply lah. Kau nak nafi apa ni, Mat? Sampai sentuh isu luar konteks. Untuk tuntutan Sabah Madani yang beri paling banyak. Bermula dengan 300 juta dan terbaru 600 juta. Peruntukan untuk Sabah pula 17 bilion. Nak sembang pasal PTPTN, BT PAS paling akhir janji nak hapus. Cakap pasal tol PAS ada dalam Pakatan Rakyat. Tak setuju tak ada masalah tapi tak leh nafi komitmen dari kerajaan madani. Panjang lebar aku bagi dekat dia dan akhirnya dia jawab macam ni. 40%. Aku tak tahulah dia duduk gua mana. Lepas tu aku reply lah. Aku kata lepas tu nak percaya dekat siapa yang boleh kembalikan hak Sabah. Zaman Mahathir 53 juta. Muhyiddin tak naik tetap 53 juta. Zaman Ismail Sabri 125 juta. Anwar naik jadi PM terus naik 300 juta. Dan naik lagi kepada 600 juta. Lepas tu nak percaya dekat Muhyiddin. Tak pun dekat Syafiq Afdal. Zaman Mahathir, dialah yang jadi ketua menteri tapi dia tak berjaya dapatkan hak Sabah dapat 53 juta saja. Apa yang cuba aku nak sampaikan di sini, kalaulah kamu nak main isu 40% dan ialah satu-satunya hujah yang kamu boleh gunakan untuk bagi rakyat Sabah ni tak undi Datuk Si Anwar. Kononnya 600 juta ni tak cukup. Bermakna pemimpin-pemimpin lain, parti-parti lain lagilah tak boleh undi. Perikatan Nasional lagilah tak boleh undi. Warisan lagilah tak boleh undi. Sebab terbukti Datuk Si Anwar yang tertinggi memulangkan hak kepada negeri Sabah 53 juta banding dengan 600 juta Anak-anak kecil pun boleh tahu yang mana lebih banyak Jelasnya hari ini mereka dah ketandusan idea Untuk menutup segala kejayaan daripada Datuk Si Anwar Ibrahim Dan kerajaan Merani Yang mana adil di dalam pemerintahan Dan seperkara yang kita kena faham kat sini Setiap daripada kejayaan yang terlakar ini Tak lain tak bukan dek, kerana kestabilan politik Dan juga komitmen daripada kerajaan Barulah boleh laksana. Sebab itulah tunjang kepada pelaksanaan dasar-dasar kerajaan. Dan dari sebab itulah perlunya ataupun pentingnya kita mengangkat pemimpin daripada parti-parti yang punya kesefahaman dan fokus utamanya untuk rakyat. Bukan politik kepartian. Amanah mewakili Pakatan Harapan mewakili Kerajaan Perpaduan bertanding hanya satu kursi. Inilah adat berunding. Oleh kerana kita dalam Perpaduan, bincang-bincang-bincang, boleh kata Amanah ni bertanding satu kursi di Sulawesi Okey, itulah kenyataan dan penjelasan yang dikeluarkan oleh Bang Mat. Sebab Amanah hanya bertanding satu kursi saja. Tetapi hal yang lebih penting bagi Amanah adalah kestabilan. Hal yang lebih penting adalah untuk rakyat, bukan politik kepartian dan peribadi seperti mana yang terjadi di PRK Nenggiri, Kelantan. Yang mana calon yang bertanding di atas tiket bersatu itu adalah bekas pemuda PAS di situ. Yang mana letak jawatan keluar daripada PAS dan akhirnya masuk bersatu jadi calon. Apa yang kita nampak kat sini jelas. Yang mana politik kepartian itu lebih penting daripada rakyat. Jadi kat situ pun kita dah boleh nampak perbezaan daripada segi kematangan setiap daripada pemimpin politik mengatur langkah demi untuk rakyat dan mengelakkan seboleh mungkin pertelingkahan dan juga perbalahan dalaman. Assalamualaikum. Ciao.